Aduh. Oke dah. Oke. Oke. Nah, pegang ni. Tolak-tolak sikit yang tepi tu. Gila balik. Eh, biar wey. Bodohlah. Tekan-tekan sikit tepi. Tekan-tekan sikit tepi. Bagi dia break. Abang nak record. Abang fokus record. Abang tak nak fokus. Dia goyang-goyang. Alah, dah slow dah. Masih sikit. Contoh kalau dia guna lantai. Haa. Alah, kena-kena sikit. Abang bagi dia break lah. Ni abang letak kaki depan sikit ni. Bagi break. Haa. Oh, shake. Shake. Tanah tu bodoh. Bodoh lah. Yang bodoh kena record siap. Oi oi, relax. Eh. Sini. Ye, fine diam je lah. Alhamdulillah rabbil alamin. Dah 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 slow dah, benda break ah. Malik you midin. Dah dah dah. Abang lepas eh, lepas eh. Aku nak stain. Sirat al-ladina. Oi, seram oi. Oi, din maghdubi alaihim. Okey, Daim, ni start dah juga balik. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beratkan buntut main ke bawah lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abang berik dah ni. Woi, damn. Oh shit. Oh, makanlah tu dah mamak. Okey dah slow balik. Woi, janganlah aku jadi takut. Lek lah ni, diamlah. Lah, lek lah dia ada tahan tu kan. Woi, aku punya kamera sangat tu. Seronok tu. Nampak ya. Kau tu, sekejap tu. Dah 700 meter. Kami kan nak dekat kan? Mm-hmm. Oh, lagi 2. Monyet sial. Nyaa. Diam, diam, diam. Lotak dia. Lotak dia. Gak ada akhlak. Layan lah. Tunggu, nak jatuh, nak jatuh. Apa tak lah? Layan lah. Layan lah ni. Fahim, janganlah goyang jatuh nanti. Habis goyang. Acik dia. Oh, shit, shit. Abang tahan tepi ni. Abang tahan tepi. Okey, dah. Dikonek. Allah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Cukup. Dah sampai ya. Dah sampai dah. Okey, laju. Last. Okay, ni laju ni. Dia laju ni memang. Ui, memang berdesu ni. Dia tak ingat dunia ni. Oh. Tengok. Laju ni. Laju. Angkat butut. Sampai.